nak memahami sunnah ataupun bagaimana kita nak faham konteks nas hadis Nabi SAW, tentang ia juga tidak boleh kita fahami secara tak ada sifat apa tuan, sifat murunah ataupun sifat toleransi dan sebagainya, sebab ya seperti apa yang Datuk sebut tadi, dia ada pelbagai khilaf yang berlaku dalam menghukum status ataupun darajah sesuatu hadis. Maka sebab itu kita tuan yang di sini, kenapa kita memada saja dengan kitab fiqh? Contohlah, tuan-tuan tu guru takmir ke imam ke, kita mengajar kitab fiqh. Kita pakailah Munyatul Musalli. Kan? Dan dimasukkan, kata Syekh Daud Tabari ini, masukkan mana-mana hadis. Ini status hadis ni memang maudhu'. Ya, bukan ba'if lagi. Tak ada hadis sahih. Satu ya, kata orang menganalisis. Mengkritik hadis-hadis tersebut. Tetapi tuan malangnya, ya, dia tak faham dalam konteks semasa. Contohnya Syekh Daud rahimahullahu taala ketika menghasilkan karya tersebut, dia ada benda-benda yang ulama dulu tuan, dia tak nak tahrij, dia tak nak panjangkan, dia memilih pendapat riwayat yang dhaif dan sebagainya untuk menjadi dalil ataupun standar dalam kitab fiqh tersebut. Okey. Ya. Yeah? Maka sebab itu tuan-tuan saya katakan tadi, kita dalam berinteraksi dengan hadis kita tak jauh sekali naudzubillah tergolong dalam kumpulan Kasim Ahmad tadi. Ha, hadabullah. Dan tuan-tuan kita juga tak nak jadi kumpulan-kumpulan yang terlampau mutasyaddid. Ya, yang terlampau koreh guna, yang semua hadis tu kita kata, ah ini tak ada ni dah. Ha, sebab tu yang sepatutnya tajuk hadis ahad tu ataupun tadi hadis baik tu hadis tajuk saya, tapi Datuk dah sebut sikit tuan, kita dah cover lah setengah jam. Saya boleh pergi awal sikit lah kan. Sebab Datuk tadi modal saya tu, saya modal tak banyak tu ni. Ya, ha, tu cerita dia tuan-tuan. Ya. Baik, saya kembali tuan-tuan. Jadi maknanya, kita bukan dalam kumpulan yang syadid dalam menentukan setiap hadis. Bagi saya, apa yang Tok Guru saya sampai, saya pakailah. Ha, betul lah tu. Apa yang kita kata-kata kitab Hikmah Haji kita sebut tadi tu, tu betul lah. Ya? Ha, walaupun tuan-tuan adalah satu dua hadis yang terlepas pandang dan ditahkik semula. Kalau yang tahkik itu betul-betul muhaddid, betul-betul ahli di bidang tuan, ahlan wa sahlan, ahlan ain wa ras. Kita terima lah. Ya, saya sempat sembang dengan Profesor Syekh Mustafa Nadwi baru ini di homestay beliau di Athena. Dan satu yang amat malanglah bagi saya sebab saya tak dapat hadir baru ini, satu tafakuh kitab Daurah Hadat Mufrad di Daur Sa'adah. Ya, satu yang amat malang, walaupun alhamdulillah tuan saya dah khatam kitab ini di Bogor dengan Syekh Nuruddin Al-Fa'ali, saya khatamkan 1322 hadis Al-Adamul Mufrad. Tetapi maknanya apa yang poin yang saya bincang dengan Syekh Mustafa bukan antaranya dia sebut, ya, siapa beliau untuk mentabaifkan, mentashihkan hadis-hadis yang telah disusun atur oleh imam yang besar-besar, sarjana-sarjana muslim yang begitu hebat. Beliau itu ialah yang menjadi kegilaan remaja hari ini, tuan-tuan sekalian, yang menjadi rujukan semata-mata, itulah yang menjadi kayu ukur. Kalau kata Syekh Al-Bani kata sahih, sahih. Kalau Syekh Al-Bani kata ba'if, ba'if. Kalau dia kata maudhu', maudhu'. Maka tuan ini malapetaka yang berlaku pada umat hari ini. Maknanya, kalau Prof. Mustafa yang datang tuan-tuan baru ni, beliau merupakan salah seorang pakar hadis, muhaddis di zaman kita. Ya, beliau telah memberikan satu keputusan, satu pencerahan kepada kita bahawa untuk menentukan status hadis tuan-tuan, dia bukan dengan tahap Syekh Fulan ataupun sekian-sekian sekadar membaca 3-4 kitab, terus buka mausuah, terus menghukum hadis. Itu bukan level dia, tak cukup. Sebab siapa kita tuan-tuan tanpa ulama-ulama yang terdahulu. Okey, itu jelas sampai. Tuan-tuan saya nak terus pada poin kita, pemujaan sunnah berdasarkan yang pertama Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yanthiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya tuan, apa yang Nabi cakap tu sumber daripada Allah Ta'ala lah. Jadi poin kita nas hadis. Hadis-hadis Nabi SAW yang disampaikan kepada kita tuan-tuan, yang sampai kepada kita dengan cara yang betul, yang ikut sistem yang benar, bagi itu merupakan dalil bahawa hadis merupakan datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, daripada hadis-hadis juga banyaklah yang kita hafal tuan-tuan dalam matan arba'i. Okey, nah, ini tuan-tuan basic lah ya. Kalau kita guru, kita mungkin ustazah kafa yang diberikan tauliah kan, ha, paling asas pun kita baca juga matan arba'in.
Ya, ini matan-matan yang tuan-tuan ditanggap sangat tersebar luas di negara kita, di negeri kita ni. Ya, matan arba'in itu katanya paling cikai warna lah tu. Man hafizha min ummati arba'ina haditan min amri diniha ba'athahullahu yawmal qiyamati fi zubrati al-fuqaha wal ulama. Siapa kalangan umatku yang hafal 40 hadis, ya, maka Allah akan bangkitkan dia nanti di kalangan para fuqaha dan para ulama. Hadis ini tuan-tuan, Imam Nawawi kata dhaif. Dah bagi jawapan lah, katanya okey, nanti bangkit itu boleh lah baca. Ya, kalau kita nak bangkit dengan ulama dan fuqaha tuan-tuan nanti dari mahsyar, maka antara perkara yang kita kena buat ialah menghafal 40 hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan-tuan baca utusan Malaysia 2 minggu lepas hari Ahad, saya ingat kecoh kan, kondemkan para ulama, para masyayikh, para habaib, ya. Okey tuan-tuan, kita kata kita taklah mengajar supaya kita taksub dengan guru-guru tersebut. Kalau dia salah, salahlah. Kalau dia betul, betullah. Tapi yang saya nak share tuan-tuan, dia kondem Habib Umar. Okey, dia khabar Habib Umar tu kuburiun, penyembah kubur. Kebetulan pula tuan-tuan, Nabi Hud alaihi salam dimakamkan di Yaman. Dan orang Yaman tuan-tuan ada masa-masa ziarah makam lah. Kita pula okey. Kan Malaysia ni tak ada makam tuan-tuan. Tak ada makam Nabi. Sebab orang Malaysia, orang Nusantara tak layak jadi Nabi tuan. Kita hadis baru kita hafal. Kita tuan-tuan nak sampaikan hadis kita semua jadi palsu ni kan. Tak sikoh kita, tak ingat kita. Semua tak cukup syarat kita ni. Okey? Maka orang, kadang-kadang orang yang mati lah ziarah makam Nabi Hud alaihi salam. Apa yang masalah yang ziarah Nabi Hud tu? Apa isunya yang dia marah guna kat kita ni, dia pun keluarkanlah ya statement kata tak itu penyembah kubur. Omar dah tak ada ustaz dah, tak ada ustaz, tak ada syekh, tak ada habib dah. Omar ni penyembah kubur. Omar ni bawa ajaran sesat. Omar ni sepusyakkan semualah kena. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, berkaitan dengan topik kita begini, Nabi Umar tuan-tuan dia hafal hadis paling kurang dalam kepala dia 100,000 hadis tuan-tuan dia hafal. Cukuplah kita pegang yang itu, dia bersama dengan yang benar. Dia bersama dengan yang hak. Dia bersama mempertahankan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukuplah bagi saya itu dalil saya. Sandaran saya kata saya tak berani nak pandang-pandang ulama-ulama yang betul-betul mutamakin tuan-tuan narasikhin yang betul-betul memang bidang dia. Memang dia berusaha gigih dia untuk mempertahankan sunnah, maka kita tak payahlah nyibuk-nyibuk buat artikel, buat statement, buat apa tuan-tuan kenyataan akhbar dan sebagainya, sebab tuan-tuan benda tu kekal dalam kubur usuk kita kena badam mereka. Kan? Itu tuan-tuan sekalian. Jadi, kembali tuan-tuan, kalau kita setakat matan arba'in pun tak pernah baca. Okey? Belum lagi tuan-tuan saya nak sebut, kalau topik pagi ni istimbat hukum, kita akan tempuh hadisul ahkam, kitab-kitab hadis hukum. Saya nampak kadang-kadang kawan saya sendiri di Seremban, ya, dia suka baca fiqh sunnah. Okey? Untuk rujukan kita, okey. Syekh Syed Sabir, kan? Rahimahullah ta'ala. Ulama pun sama sih. Azhari. Dan Syekh Syed Sabir ni kita kata alim kabir. Kita menghormati keilmuan Syekh Syed Sabir. Tetapi yang jadi isunya kesesuaian untuk disampaikan kepada masyarakat. Itu isu dia tuan. Kadang-kadang masyarakat, saya tak nak cerita masyarakat. Kita pun tuan kadang-kadang masuk kelas tu kita pun blur juga. Oh, ustaz tak sampai ni, tak faham ni. Kita pun tak faham, tak sampai tahap tu. Ini pula kita nak sampai kawan awam ingat kita kata macam-macam lah tuan hadis tu hadis ni darajahnya sahih ini hasil wali ini semua maudhu' ini usah dengan tak keluar-keluar kita itu berjuang kan suka baca tuan-tuan saya kata fiqh sunnah merupakan salah satu rujukan penting dalam pengajian hadis okey tetapi tuan-tuan untuk disampaikan kepada khalayak masyarakat kita tuan yang maaf sebutlah kita ni masih belum matang sepenuhnya ustaz ni kita setara matang lah. Ya, baru nak faham sikit-sikit. Hari ini alhamdulillah kita ada pendedahan multaqo, kita ada pendedahan sedikit ilmu-ilmu, tapi serangan kita lagi kuat. Serangan tuan-tuan untuk meracuni pemikiran kita lagi dahsyat. Kan? Lagi oh, masya-Allah tabarakallah kita tak terlayu nak menangkis. Ya, maka sebab itu tuan-tuan, kalau fiqh sunnah, contohlah kalau saya nak sebut kita hadis hukum, kita tak sesuai kalau kita nak kita nak bontang macam tu tuan-tuan betul-betul kita bontang. Akhirnya orang jadi keliru, oh ya Ustaz, kuburnya semayang ni, kalau tinggal tak payah kodok, kata dia. Ini fatwa keluar lah, masa-masa dia mufti lah. Tak payah kodok, apa dalil? Saya baca fiqh sunnah, saya sabit kata macam tu. Tuan-tuan kan, kita bukan menyerang peribadi,
Dan kita bukan menyerang isteri kita, kitab tu betul, tapi kesesuaiannya untuk disampaikan kepada orang negeri sembilan. Itu soalan. Okey, tuan-tuan sekalian. Okey, antara lain tuan-tuan, saya sahaja panjangkan sedikit permukaan ini, ya. Tuan-tuan, antara lain kita sebut ialah kalau hadis hukum, saya masih daripada hadis hukum tuan-tuan, yang sempat kita ingat antaranya kitab yang pertama Imam Ibnul Jarud tahun 307 dia dah tulis. Maksudnya kitab pertama Al-Muntaqa fil Ahkam nama kitab dia. Al-Muntaqa fil Ahkam Imam Ibnul Jarud radhiyallahu anhu arba. Beliau tulis tuan-tuan 307 Hijrah. Apa makna tuan-tuan? Makna sebelum itu kata ulama pengaji-pengaji kita, sebelum itu belum ada lagi hadis-hadis hukum. Bermaksud belum ada satu lagi karya yang disusun secara kemas, secara